Selamat pagi, salam sejahtera. Ini kejutan paling besar yang kita terima daripada risikan melalui media sosial maupun melalui laporan media. Hari ini kita laporkan kepada anda 6 atau 5 ahli parlimen yang dikatakan tidak selesa lagi dengan Bersatu, dan sebenarnya mereka ini tak selesa dalam Bersatu dan hanya terpaksa berada dan bertahan dalam keadaan begitu. 5 bekas pemimpin UMNO yang dalam Bersatu ini tahu apa yang patut mereka buat. Mereka tak selesa dengan keadaan sekarang. Oleh sebab itulah, apa yang berlaku dikatakan mereka mau menyokong Anwar Ibrahim kerana tindakan pemimpin tertinggi Bersatu yang dianggapnya enggan memperdulikan kesulitan setiap ahli parlimen parti tersebut. Maka dengan itu, kita bacakan 5 ahli parlimen yang didedahkan ini yang kononnya sudah tidak selesa dalam Parti Bersatu dan persoalan kita. Adakah 5 ahli parlimen ini akan menyokong Anwar Ibrahim minggu ini? Dan jangan kamu terkejut, jangan terbeliak telinga atau terbeliak mata bila tahu siapa 5 ahli parlimen ini. Yang paling mengejutkan, senarai nomor pertama yang didedahkan risikan daripada berita ini ialah Hamzah Zainuddin. Ini adalah pembantu Muhyiddin paling nomor satu. Beliau bukan timbalan presiden. Beliau hanya setiausaha agung Parti Bersatu. Tapi ingat, beliau pernah cuba dalam laporan-laporan sebelum ini, ada kabar angin kata ada cubaan untuk menjatuhkan Hamzah Zainuddin dalam Parti Bersatu yang kononnya mau digantikan oleh kroni ataupun oleh kluster Azmin Ali. Oleh sebab itulah, ada kemungkinan betul Hamzah Zainuddin mungkin betul-betul tak selesa lagi bersama Bersatu dan Muhyiddin Yassin. Kerana kita pun sudah tahu mereka ada kabar angin mengatakan mereka dingin dalam hubungan mereka. Ha, itu Hamzah Zainuddin baru satu. Ikuti terus ulasan ini sebab kita ada 5 bekas pemimpin UMNO yang dikatakan akan menyokong Anwar Ibrahim. Tapi tak tahulah mereka betul-betul sokong atau tidak, cuma dinyatakan oleh ahli parlimen Bukit Gantang iaitu Said Abu Hussein yang mana beliau kata ada 5 bekas pemimpin UMNO Bersatu, pemimpin UMNO dalam Bersatu yang tidak selesa. Itu pertama, Hamzah Zainuddin. Yang kedua, jangan terkejut, ini yang kedua, yaitu Iqmal Hisham Abdul Aziz dari Tanah Merah, ahli parlimen Tanah Merah. Yang ini belum lagi sangat mengejutkan kita, tapi anda pun pasti terkejut. Iqmal Hisham Abdul Aziz ini adalah orang yang biasa tapi mengejutkan kita kalau benar beliau akan menyokong Anwar Ibrahim. Dan yang ketiga ialah Rasul Wahid, yaitu dari Hulu Terengganu. Saudara-saudara sekalian, anda pun tahu Rasul dah beberapa kali muncul dalam media berkait perkara ini. Adakah dia akan menyokong atau menafikan? Kita pun sedang tunggu. Malaysia Kini sudah pun menghubungi 5 orang ini untuk mendapatkan respon mereka. Jadi ikuti terus saya di channel ini untuk update terkini apa alasan atau apa ulasan atau apa respon mereka terhadap dakwaan Said Abu Hussein ini yang menyatakan 5 ahli itu akan ataupun tidak selesa lagi dalam Parti Bersatu, dan mungkinkah mereka akan menyokong Anwar Ibrahim kerana mereka sebenarnya sudah tidak selesa tapi terpaksa bertahan dalam keadaan itu. Orang yang ketiga sudah diketahui, yaitu Rasul Wahid dari Hulu Terengganu. Dan teng jeng jeng, yang keempat, dia pernah nyatakan sebelum ini dalam media bahwa dalam tulisan media ataupun dalam pengakuan media, beliau kata pindaan perlembagaan Parti Bersatu mungkin tidak akan terpakai untuk 6 ahli parlimen yang sudah menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim kerana
itu sudah berlaku sebelum pindaan perlembagaan Parti Bersatu dibuat. Siapa lagi kalau bukan Mas Ermiyati Samsudin dari Masjid Dana. Beliau ini sebenarnya sangat berpotensi kalau kembali semula ke UMNO. Beliau mempunyai potensi yang sangat besar untuk memimpin, menjadi pemimpin besar dalam Parti UMNO. Dan ada orang yang mendoakan supaya Mas Ermiyati Samsudin kembali semula kepada UMNO. Beliau bersama dengan Parti Bersatu dahulu apabila berlaku kecelaruan, berlaku kekecohan dalam UMNO apabila ia melibatkan tentang 1MDB. Jadi mungkin itu yang mendorong beliau keluar UMNO pada waktu itu. Tapi kalau dia kembali semula kepada UMNO, saya yakin walaupun PRK dibuat, Mas Ermiyati Samsudin masih boleh menang di kawasan Masjid Tanah. Alang-alang menyeluk Pekasam biar sampai pilihan raya dibuat di Masjid Tanah semula. Dan bukanlah mustahil Mas Ermiyati Samsudin menyertai parti ataupun menyertai UMNO semula dan menyatakan sokongan pada Anwar Ibrahim, kerana sebelum ini dia sudah membuat kenyataan bahwa pindaan perlembagaan Parti Bersatu mungkin tidak akan dapat memberikan kesan kepada 6 ahli parlimen yang menyokong Anwar Ibrahim. Jadi, adakah itu ialah clue petanda bahawa Mas Ermiyati Samsudin akan menyokong Anwar Ibrahim? Dan yang kelima ini dari Sabah. Dari negeri di bawah bayu. Siapa lagi kalau bukan Ronald Kiandi. Ronald Kiandi ialah pemimpin daripada UMNO satu ketika dahulu, orang kuat UMNO di Sabah. Tapi beliau telah menyertai Parti Bersatu. Jadi, adakah Ronald Kiandi akan menyertai semula UMNO atau menyokong Anwar Ibrahim? Saya fikir tiada yang mustahil. Kerana Ronald Kiandi dikatakan, orang-orang di Beluran selalu bercerita, menyatakan dalam media sosial ataupun sampai kepada cerita-cerita kedai kopi kita dengar, Ronald Kiandi sebenarnya adalah pemimpin yang sangat disukai di kawasan Beluran. Beliau terkenal dengan kebaikan, terkenal dengan kerja keras beliau, terkenal dengan bantuan beliau. Tapi bagaimana nak bantu lagi kalau peruntukan sudah tidak ada? Itu menjadi persoalan dia. Dan adakah itu yang akan mendorong peruntukan yang tidak sampai gara-gara tiada perundingan dibuat oleh Perikatan Nasional akan menyebabkan Ronald Kiandi akan mengambil jalan yang sukar, yaitu menyokong Anwar Ibrahim? Saudara-saudara sekalian, jangan terkejut kalau apabila kita kata semua perkara di Malaysia ini tiada yang mustahil. Jadi saudara-saudara sekalian, pindaan yang diharap Bersatu mampu menyekat ahli parlimen menyokong Anwar Ibrahim, keberkesanannya adalah terhad di sebalik kenyataan Muhyiddin bahawa keahlian mereka tergugur jika kekal bersama Kerajaan Perpaduan dakwa Syed Abu Hussein pindaan, dan proses tersebut memerlukan masa yang panjang untuk diiktiraf dan dikuatkuasakan. Pada masa sama, dia menegaskan tidak akan melayan sebarang surat yang dihantar Bersatu bagi menyatakan pendirian mereka sama ada akan kekal bersama kerajaan atau setia dengan arahan Bersatu. Kalau mereka hantar surat menyatakan bahwa minta menyatakan pernyataan, pihak kami tidak akan buat apa-apa maklum balas sebab kami dah menyatakan sokongan Anwar, maka tak perlu kami buat pernyataan lanjut lagi, katanya. Terpulang kepada parti untuk menentukan apa tindakan yang mereka nak ambil, kata beliau. Syed Abu Hussein menambah dia dan 5 lagi ahli parlimen yang menyokong kerajaan sekarang sedia jika pertikaian itu dibawa ke mahkamah oleh Bersatu. Parti boleh bawa isu ini ke mahkamah untuk memutuskan dari segi pentafsiran. Bila Bersatu ke mahkamah, kami ke-6 orang ini akan melantik peguam untuk mempertahankan sama ada pentafsiran itu tepat atau tidak. Jadi perkara itu akan diputuskan oleh mahkamah apabila di mahkamah telah jelaskan buat keputusan, dan mereka masih lagi cuba untuk singkirkan kami, isu ini boleh dibawa ke speaker Dewan Rakyat, katanya. Akhirnya keabsahan, kelayakan dan kedudukan ahli parlimen akan diputuskan dalam parlimen, katanya. Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul, menurut Syed Abu Hussein,
berkata proses menentukan kedudukan mereka mungkin boleh berlanjutan sehingga 3 tahun atau lebih. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye.